Kegaran turut dirasai di bangunan-bangunan pusat pentadbiran Kerajaan Persekutuan Putrajaya. Situasi panik berlaku selepas gegaran itu dan kaki tangan diarah mengosongkan bangunan serta turun ke kawasan lapang berhampiran. Antara kementerian yang terlibat termasuk Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM, Kementerian Wilayah Persekutuan KWP, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KPWKM, Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB serta Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT. Ini melibatkan keselamatan dan juga SOP dan yang terberikan ialah untuk mematuhi SOP dan juga beratur. Prosedur kita ialah memastikan bahawa kesemua pegawai telah pun turun dan kemudian mereka ditempatkan tempat yang luas dan setelah itu kita mengambil kedatanganlah untuk memastikan semua telah turun. Dalam tu saya kan macam tu, saya pun rasa macam rasa melayang lah, cakap iyalah. Lepas tu member pun keluar bilik. Kuasa lah gegar cakap, ai benda lah aku sampai bergoncang-goncang ni. Lepas tu memang rasa lah gegaran tu. Kami pegawai-pegawai dalam bilik pun memang semua keluar daripada bilik. Saya terus call isteri saya. Isteri saya pun di Penang. Dia pun cakap dia rasa juga. So saya cakap, oh ini bukan benda kecil lah. Ini bukan benda kecil. So kita kena ambil langkah jaga-jaga. Semua kena evacuate lah. Memang kena evacuate. Dan sekarang pun macam tuan puan nampak memang tengah berhati-hati lagi lah. Semua tak masuk bangunan lagi. Saya di tingkat 29. Jadi memang rasa lah. So kita pun saya rasa first time jadi. Masa tengah visi tu terus keluar, saya punya rakan-rakan kerja semua semua evacuate sekali lah. So masa tu pun kita ambil langkah jaga-jaga, semua turun naik tangga lah. Sementara itu, dalam kenyataan, pengarah bahagian operasi kebombaan dan penyelamat JBPM, Dato' Nur Hisham Mohamad berkata, 16 panggilan kecemasan diterima di Putrajaya susulan gegaran itu.